Tahukah anda dari mana asal nama Malaysia? Sebahagian besar mengenali nama Malaysia itu wujud semasa pembentukan Malaysia pada 16 September 1963 apabila Semenanjung Tanah Melayu, Singapura, Sabah dan Sarawak bergabung. Kemerdekaan pada 31 Ogos 1957 itu hanya negeri-negeri di Semenanjung Tanah Melayu sahaja dan dikenali sebagai Persekutuan Tanah Melayu. Persoalannya, bagaimana asal-usul nama Malaysia tercipta? Berdasarkan catatan sejarah, ia bukan ilham Perdana Menteri Tunku Abdul Rahman seperti yang disangka oleh kebanyakan rakyat Malaysia. Arkib Malaysia juga secara asasnya tidak mempunyai dokumen rasmi yang menyatakan siapa individu yang mereka nama Malaysia. Merujuk kepada Wikipedia, nama Malaysia mula diguna pakai pada tahun 1963 apabila negeri-negeri Persekutuan Tanah Melayu, Singapura, Sabah dan Sarawak membentuk persekutuan baru. Ahli politik di Filipina pernah mencadangkan agar negara mereka diberi nama Malaysia, namun tidak sempat berbuat demikian apabila Malaysia terlebih dahulu telah menggunakan nama tersebut secara rasmi. Ketika itu, nama-nama lain juga dipertimbangkan, antaranya Langkah Sukar, sebenarnya kerajaan purba yang terletak di kawasan utara Semenanjung Tanah Melayu pada alaf pertama Masihi. Bagaimanapun, terdapat pelbagai andaian dan teori yang dizahirkan seperti yang tercatat dalam beberapa penulisan seperti buku, rencana maupun peta. Berikutan ekspedisinya di Oceania pada tahun 1826, penjelajah Perancis Jules Dumont d'Urville mencipta istilah baru untuk membezakan budaya dan gugusan Kepulauan Pasifik daripada istilah Polinesia yang sedia ada. Sebagai contoh, dalam sebuah rencana berjudul Sur les Îles du Grand Océan atau On the Island of the Great Ocean yang diterbitkan dalam Bulletin de la Société de Géographie pada tahun 1832, Dumont d'Urville mencadangkan agar lautan Pasifik Selatan dinamakan Oceania yang dibahagikan kepada 4 bahagian iaitu Polinesia, Melanesia, Micronesia dan Malaysia. Pada tahun 1835, perkataan Malaysia kemudian ditukar kepada Malaysia oleh seorang ahli geografi Amerika Syarikat, Thomas G. Bradford. Satu lagi sumber yang tercatat adanya nama Malaysia itu terdapat pada sebuah peta yang dilakar oleh Alexander Kit Johnston pada tahun 1845 yang diberi tajuk Southeastern Peninsula and Malaysia. Johnston berkata, Malaysia sebenarnya merangkumi Semenanjung Tanah Melayu dan Kepulauan Melayu termasuklah Sumatera, Tanah Jawa, Tanah Melayu, Pulau Pinang, Singapura, Kemboja, Siam, Burma, Brunei dan Filipina. Ujar beliau, Malaysia juga merujuk kaum Melayu mempunyai kuasa dominan pada ketika itu dan peneroka pertama di Tanah Melayu. Pada tahun 1850, seorang ahli etnologi Inggeris, George Samuel Winsor Earl mencadangkan agar Kepulauan Indonesia dinamakan Melayunesia atau Indonesia ketika mengarang Journal of the Indian Archipelago and Eastern Asia. Beliau mengembari Melayunesia demi kemudahan pihak kolonial. Seorang pensyarah di Universiti Teknologi Mara Sabah, Profesor Madya Madzin Matkib, menyatakan bahawa penggunaan nama Malaysia telah mula digunakan sejak tahun 1889 bukannya pada tahun 1929 seperti yang direkodkan oleh Arkib Negeri Sabah. Kenyataan itu adalah bersandarkan sebuah artikel dalam akhbar The British North Borneo Herald bertarikh 1 Januari 1889. Artikel yang bertajuk Geographical Notes in Malaysia and Asia yang ditulis oleh J.E. Tension Woods memberi maklumat ringkas mengenai catatan perjalanannya ke Semenanjung Tanah Melayu, Labuan, Brunei, Sandakan dan Sulu pada tahun 1883 hingga 1886.
Penemuan itu telah membuktikan nama Malaysia digunakan lebih awal daripada tarikh kemerdekaan dan pembentukan Malaysia. Nama Malaysia telah diguna secara meluas oleh orientalis barat bagi merujuk kawasan semenanjung Tanah Melayu. Sekiranya kajian Matzin diiktiraf, ini menunjukkan nama Malaysia telah digunakan sejak 129 tahun lalu. Selain itu, nama Malaysia turut disebut dalam buku bertajuk Malaysia, A Study in Direct and Indirect Rule yang diterbitkan pada 1937 hasil tulisan Rupert Emerson dan The People of Malaysia pada tahun 1945, tulisan Faye Cooper Cole. Berdasarkan dua buah buku itu, nama Malaysia merujuk kepada Kepulauan Melayu, Malay Archipelago yang meliputi Tanah Melayu, Hindia Timur, Borneo dan juga Filipina. Kewujudan duit siling aluminium Jepun yang dikeluarkan pada tahun 1942 yang tertulis 2602 menggunakan kalender Jepun. Duit siling itu ada di dalam simpanan Bank Negara Malaysia dan ditempatkan di Sasana Kijang serta merupakan antara duit siling yang unik di galeri numismatik. Semuanya itu bermula apabila pada tahun 1983, sebuah buku yang disusun oleh Bank of Japan bertajuk Zuroku Nippon no Keihi, iaitu gambar siling dan wang kertas Jepun, didapati di bawah tajuk Coins of the Pacific War. Terdapat gambar duit siling 20 sen tertulis dengan perkataan Malaysia. Pada muka depan siling itu kelihatan 3 cabang daun dan tarikh 2602 atau 1942 serta perkataan Malaysia. Di bahagian belakang pula kelihatan cahaya matahari diapit oleh bunga sakura dengan tulisan 20 sen di atasnya. Merujuk kepada buku The Reluctant Politician Bio Tun Dr. Ismail, terdapat baris kata Malaysia itu lebih ditakrifkan pada Malaysia. Terjemahannya, kawasan pentadbiran Melayu. Sebuah buku berbahasa Itali pula telah ditulis oleh Emilio Salgari berjudul I Pirati della Malaysia dan telah diterbitkan di Itali pada tahun 1896. Nico Lorenzutti telah menterjemah buku tersebut ke dalam bahasa Inggeris dengan judul The Pirates of Malaysia. Nama Malaysia juga tercatat dalam buku Ripley's Believe It or Not, cetakan pertama pada tahun 1929. Istilah Malaysia telah lama digunakan, namun tidak sebagai nama mana-mana negara, tetapi pernah dalam sejarah Tanah Melayu, British menggunakan istilah Malaysian sebagai deskripsi bangsa di Tanah Melayu yang berasal dari Nusantara, dan ia termasuk orang-orang Melayu dari Tanah Melayu pada tahun 1931. Namun, nama Malaysia sebagai sebuah negara telah pun dicadangkan oleh UMNO kepada Suruhanjaya Red sewaktu mengemukakan cadangan pembentukan perlembagaan bagi sebuah negara baru yang menyatukan negeri-negeri Melayu dan negeri-negeri Selat pada tahun 1956. Dalam memorandum tersebut di bawah tajuk Name of New State, nama negara baru, tertulis seperti berikut: The UMNO desire that the new state should be called Malaysia. The MCA will prefer the name Malaya to be retained. Walau bagaimanapun, laporan Suruhanjaya Lord Reid pada awal 1957, Perkara 1/1 menyatakan nama negara tersebut adalah Federation of Malaya, dan Lord Reid sewaktu seksi pendengaran pada 27 September 1956 membuat komen bahawa Suruhanjaya tersebut sukar untuk membuat cadangan berkenaan nama negara baru kerana mereka terikat dengan terma rujukan pelantikan kepada Federation of Malaya. Nama Federation of Malaya ini telah dipersetujui dalam perjanjian tahun 1948 atas nama Federation of Malaya Agreement 1948.
Jawatan Kuasa Kerja Suruhanjaya RED mengekalkan nama negara baru sebagai Persekutuan Tanah Melayu atau The Federation of Malaya yang diterima dan ditandatangani pada 5 Ogos 1957. Pada 16 September 1963, nama Malaysia telah digunakan sebaik sahaja pembentukan Malaysia diwujudkan.